Alright, pada hari ini juga pagi tadi saudara Zaid Mat Arif telah pun di telah pun hadir dibawa oleh pihak SPRM untuk tujuan permohonan reman, dan rakan kami pasukan Cik Fahmi telah hadir di mana beliau telah dilepaskan. Mungkin Cik Fahmi akan beri penjelasan lanjut. Okey, berkaitan dengan Cik Zaid Mat Arif, hari ini telah dibawa ke Mahkamah Majistret Putrajaya dan beliau telah pun dilepaskan oleh pihak SPRM. Sebelum ini telah diriman untuk matu siasatan dan hari ini telah dilepaskan, dan terdapat beberapa syarat. Antara syarat-syaratnya ialah beliau telah pun dilepaskan dengan jaminan tunai sebanyak RM5,000 untuk dideposikan kepada SPRM, dan juga RM200,000 bon jamin di kepada SPRM, dan juga dua penjamin. Dan beliau juga telah diarahkan untuk datang ke SPRM untuk melaporkan dirilah. Dan setakat ini tidak ada apa-apa indication ataupun maklumat sama ada beliau akan dituduh atau tidak. Itu bergantung kepada keputusan pihak pendahuraya kemudian nanti. Bergantung kepada siasatan. Jadi secara ringkasnya, saat kami percayalah memandangkan terdapat ramai orang yang telah pun dipanggil untuk membantu siasatan, besar kemungkinan masa akan diambil sedikit oleh pihak pendahuraya untuk meneliti keseluruhan keterangan sebelum membuat keputusan. Tapi yang penting, saudara Zaid Mat Arif telah dilepaskan daripada tahanan dan beliau kembali dengan keluarga. Dan juga, maaf saya jika saya boleh tambah, dan juga bekas CEO FIC iaitu Cik Zaid Abdul Jalil juga telah dilepaskan pada hari ini, juga pada terma-terma yang sama. RM5,000 didepositkan pada SPRM dan juga RM200,000 sebagai bon jaminan. Dan dua orang penjamin juga dilepaskan pada hari inilah selepas 8 hari ditahan reman.